Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mereka berkata, sesiapa yang menyoal ataupun menafikan kerajaan perpaduan yang telah ditubuhkan oleh Sri Peduka Baginda yang di Pertuan Agong menderhaka kepada Agong. Treason to the King. Berapa kali kita nak beritahu? Agong tak suruh pun tubuhkan kerajaan perpaduan. Surat dari Istana Negara, tiga muka surat tu, hanya menyebut pelantikan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri mengikut budi bicara Agong berdasar kepada Perlembagaan Malaysia iaitu... Uh, seorang dari ahli parlimen 222 ahli parlimen yang pada hemat tuanku pada pendapat tuanku mungkin akan dapat sokongan majoriti itu saja agung tak sebut pun dalam tiga muka surat tu kerajaan perpaduan itu ditambah oleh spin doctor spin doctor dari pakatan harapan ini bukan datang dari agung ini ditokok tambah oleh orang pakatan harapan itu satu. Lagi satu. Agong tak boleh perintah, tak boleh titah jenis atau bentuk kerajaan. Yang menentukan siapa jadi kerajaan ialah pengundi. Berdasar kepada parti mana dapat majoriti, maka ketua parti tersebut akan dilantik sebagai Perdana Menteri. In this case, oleh kerana Pakatan Harapan dapat 82 kerusi, Perikatan Nasional dapat 73, maka Pakatan Harapanlah akan dilantik jadi Perdana Menteri. Isu membentuk satu kerajaan gabungan is later. Itu selepas Perdana Menteri telah dilantik, maka tubuhlah satu kerajaan. Bukan kerajaan perpaduan, kerajaan gabungan iaitu coalition government. Dan uh, coalition government ni mesti mendapat majoriti sokongan di dalam parlimen. Itu sahaja. Dan ada banyak cara boleh dapat majoriti. Undi percaya, undi tak percaya, ataupun lulus usul uh, yang dibentang di parlimen ataupun bajet yang dibentang di parlimen. Banyak cara boleh dapat majoriti. Dan semua boleh dianggap sebagai sah either uh, secara langsung, secara tak langsung. Dua cara boleh dapat Sokongan majoriti di parlimen Kalau tak dapat sokongan majoriti Maka kerajaan jatuh Dan Perdana Menteri baru akan dilantik Ataupun parlimen dibubar Dan pilihan raya akan diadakan sekali lagi Itu saja That is parliamentary democracy Sistem yang diamal oleh Malaysia All this talk about kerajaan uh, perpaduan Is nonsense Tak masuk dalam... Uh, titah atau arahan istana pun. Ini created later by the spin doctors. And uh, bukan bidang kuasa agung. In the first place, bukan bidang kuasa agung untuk jenis kerajaan yang kita nak bentuk. And uh, yang kata kalau kita menyoal atau menafi kerajaan perpaduan, maka kita ni menderhaka, treason kepada agung. Ini treason-treason menderhaka ni. Ini cerita lama masa zaman Hang Tuah dulu. Nowadays tidak ada. Tahun 80-an, Tun Dr. Mahathir Muhammad dan AMNO telah membuat pindaan perlembagaan. Iaitu, Raja-Raja Melayu no longer above the law. Raja-Raja Melayu boleh didakwa di dalam mahkamah Dan ada juga beberapa kes semenjak tu Di mana uh, Raja Melayu disaman di mahkamah Sivil lah, bukan kriminal Tapi sekiranya Raja-Raja Melayu Mana-mana satu Raja Melayu ke Agong Melakukan jenayah uh, Satu mahkamah khas, special court Boleh ditubuhkan untuk membicarakan Mana-mana Raja Melayu kalau mereka melakukan kesalahan. So, bermaknanya, ringkas cerita, Raja-Raja Melayu, termasuk Agong, tertakluk kepada Perlembagaan Malaysia. They are subject to the Constitution of Malaysia. Bermaknanya, apa yang Perlembagaan benar, mereka boleh buat. Apa yang Kerajaan tidak benar, mereka tak boleh buat. Walaupun mereka Raja-Raja Melayu ataupun Agong sekalipun. They have to abide to the constitution. Mereka kena takluk kepada perlembagaan Malaysia. They are not above the federal constitution of Malaysia. Ha, ini kita kena kena tahu. Dan ini AMNO yang dan Mahathir yang buat. Bukan pembangkang yang buat, bukan PAS yang buat. Masa uh, krisis perlembagaan, constitutional crisis tahun 80-an, PAS mempertahankan Raja Melayu. AMNO yang menentang Raja-Raja Melayu. Amno yang kata uh, Malaysia ni sepatutnya menghapuskan sistem raja dan tukar jadikan republik. Tun Ghafar Baba, Timbalan Perdana Menteri semasa itu berucap di Parlimen. Tun Ghafar berkata, kita tidak boleh menyoal sistem uh, raja perlembagaan yang kita ada. Kalau kita menyoal sistem itu, maka itu sedition, akta hasutan, sultan. Bukan derhaka, bukan Akta Hasutan under Sedition Act. We cannot uh, uh, question the the system yang Malaysia ada dan kita tak boleh mencadang hapuskan sistem raja dan tukar Malaysia jadi republik. That becomes hasutan dan kita boleh ditangkap, boleh didakwa. Tetapi menyoal tindak, tindakan raja boleh. Ha, ini Gafar yang terang. Gafar masa tu timbalan Perdana Menteri. Dan Gafar kata tidak Salah kita menyoal tindakan raja sekiranya raja buat kesalahan. So, kalau agung melakukan kesalahan atau ataupun jenayah, kita boleh soal. Dan kita boleh juga dakwa mereka di mahkamah kalau mereka melakukan jenayah. Tak kisahlah jenayah apa sekalipun. Pukul orang, bunuh orang atau melanggar perlembagaan. So, sekiranya Raja Melayu ataupun Agong melanggar perlembagaan, mereka boleh didakwa di dalam mahkamah tetapi mahkamah khas special court yang akan ditubuhkan semata-mata untuk membicarakan raja ataupun agung so they can be brought to court they can be charged in court they can be tried in court tetapi a special court set up khas untuk raja-raja itu saja tetapi tak salah kita menyoal Aa, tindakan raja atau salah laku raja sekiranya mereka melakukan apa-apa kesalahan cuma aa, akan menjadi jenayah sedition sekiranya kita mencadang kita hapuskan raja aa, dan kita buat macam french revolution semua raja-raja kita pancung dan kita tukar Malaysia jadi republic aa, itu tak boleh itu ialah akta hasutan But sekiranya ada kesalahan yang dilakukan oleh raja it's not wrong to question it's not uh sedition it's not treason uh, ini bukan satu jenayah uh, penderhakaan atau menderhaka kepada raja mereka pun manusia mereka pun ah uh, tertakluk ataupun di bawah Uh, perlembagaan Malaysia Kalau mereka langgar perlembagaan Malaysia Kita boleh kritik Dan lebih dari itu Kita boleh charge mereka di dalam mahkamah juga So janganlah dengar ini semua cerita dongeng Cerita uh, ini uh, dari masa hang tua hang jebat Menderhaka kepada raja Menderhaka kepada raja doesn't exist The raja has to behave If they don't behave, we can criticize them. Kalau mereka lakukan kesalahan, mereka boleh dikritik. And sekiranya Agung campur tangan di dalam politik, tak kisah raja mana sekalipun termasuk Agung, kalau campur tangan di dalam politik, kita bukan saja boleh kritik tapi wajib kita kritik raja-raja Melayu sebab perlembagaan sudah uh, clear Uh, they are constitutional monarchs. They are not above the constitution. They are bound by the constitution. And kalau dia langgar perlembagaan, kita pun boleh langgar Raja-Raja Melayu dan uh, soalkan tindakan mereka. It is not wrong. Cuma yang kita tidak boleh pertikai, kita tidak boleh menafi, kita tidak boleh persoal, ialah Quran. Other than Quran, Even perlembagaan Malaysia pun kita boleh soal sekiranya perlembagaan tu ada ambiguity dan di dalam perlembagaan Malaysia memang banyak ambiguity kita boleh soal dan kita boleh cadang untuk uh, amend the constitution pindah perlembagaan supaya perlembagaan tu lebih adil dan tidak keliru macam sekarang ni the ambiguity in the constitution is very glaring misalan kita diberi kebebasan untuk bersuara, tetapi sekiranya ha, poli, pihak polis berpendapat yang kita bersuara ni akan menimbulkan masalah, maka kita boleh dinafikan hak bersuara. So you have the right uh, to do this, the right to do that. However, the police can take away that right if they feel they do not want to give you that right. Itu perlu dipindah ambiguity. You can do this, but you cannot. You have the right but you don't have the right. Selain daripada itu, uh, perlembagaan Malaysia is clear and uh, the Agong Raja-raja Melayu is bound by the perlembagaan Malaysia, the Malaysian constitution and if they violate the constitution, we can hentam the raja-raja by Agong baik siapa sekalipun. That is not menderhaka. Assalamualaikum. Salam sejahtera.